buka ini untuk kita semua sama-sama refresh. Okey, tidak ada istilah terlambat untuk bermula. Kalau kamu cakap, kami sudah terlambat lah, tengok ada gold diamond sudah. No, you are wrong. Sebab Chuang Hor sudah 34 tahun. Mariani dan Hermes pun baru 34 bulan. You see, sangat-sangat jauh bezanya. So dalam plan bisnes Chuang Hor, bukan pertandingan siapa yang laju, bukan siapa yang dahulu join, tidak. Adalah bisnes ini adalah siapa buat, dia dapat. Okay, so it's very simple business. So saya bawa kita semua refresh. Let's refresh kita punya ilmu, sebab bila kita refresh, kita akan lebih jelas hala tuju dan arah yang kita mau capai. Macam mana mau mendekati sasaran kita dengan lebih mudah, dengan lebih cepat. Okay, saya bawa anda melihat, ini adalah plan pemasaran Chuang Hor. Nah, dalam kita punya member kit, kita akan nampak nih, kita ada buku dia. Sekarang ni siapa yang tidak ada buku member kit, kamu boleh download daripada sistem. So, saya mau anda faham betul-betul, ini adalah plan pemasaran Chuang Hor selama 34 tahun. Tidak pernah tukar. Okay? Tidak pernah tukar. Jadi saya mau anda jelas dan saya mau anda betul-betul faham, plan pemasaran Chuang Hor tidak pernah berubah selama 34 tahun. Okay? Plan pemasaran Chuang Hor adalah berdasarkan struktur susunan ahli rangkaian secara unilevel ataupun kita panggil matahari, yang bermaksud tiada had penajaan. Kamu boleh taja 1 orang, kamu boleh taja 3 orang, kamu boleh taja 7 orang atau 10 orang atau 50 orang. Tidak ada had. Tidak ada had ya. Kamu boleh taja berapa ramai kamu mahu. Okay. So dengar baik-baik ya. Sebab apa yang saya cakap ni, kamu kena jelas supaya tidak ada kekeliruan terhadap pemahaman plan pemasaran Chuang Hor. Kedua, apa yang kita dengar adalah tentang sasaran, strategi marketing, macam mana membina struktur rangkaian yang baik dan aktif. Tujuan struktur ni, kalau kita susun dengan betul, dengan baik dan ahli kita aktif, akan mempercepatkan kita menikmati bonus prestasi. Okay, bonus prestasi ya, yang daripada 400 PV sampai 13,000, daripada 4% sampai 28%. Ini sebenarnya sasaran kita, terutamanya bila kita baru bermula. Okay, tetapi apa yang kita biasa dengar? Okay, ingat ya, apa yang kita biasa dengar? Kita biasa dengar ini, strategi rangkaian. Ada orang bising. Okay. Okey, strategi rangkaian kalau dalam Chuang Hor, ingat ya, plan pemasaran tidak pernah tukar, tapi kita ada strategi menyusun rangkaian. Dia panggil ni plan 3,200. Kamu tengok ni dalam buku Chuang Hor, dulu ini adalah plan struktur rangkaian dia yang aktif tau. Dia guna strategi 3,200 PV. So ini saya tidak akan touch ya. Kalau mau faham nanti next time. Saya tidak akan touch ini. Tetapi era Sabah dan Sarawak, kita bermula di era mana? Cafe Plan 111. Kita join kemudian kan? Baru juga kita join 3 tahun kebelakangan ni. So kita bermula di era Cafe Plan 111. Kemudian yang terkini ni ada di antara kita yang terdengar nama ini, Power of Three. Nah, ini pun saya akan fahamkan nanti. Tetapi ini bukan marketing plan. Ini hanya strategi susun orang. Okey? Macam mana bantu dapat itu bonus dengan lebih cepat. Kamu dapat cepat, ahli kamu pun dapat cepat. Susunan sahaja. Bukan plan pemasaran ya. Faham ya? Jelas ya? Okey, so saya akan elaborasikan di slide yang akan datang untuk kamu lebih jelas dan faham. Kemudian, kenapa kita mahu fokus terhadap bonus prestasi? Tadi kita ada, kita punya member pun sharing tentang cashback. Ini istilah baru, ini hanya istilah ya, istilah untuk orang senang faham. Sedang kadang-kala bila kita cakap bonus prestasi, orang tak faham. Apa itu bonus?
Kita bilang pendapatan bulanan. Saya tidak kerja, saya tidak pendapatan. Tidak paham juga kan? Jadi istilah cashback ni sangat senang orang faham. So I appreciate the leader yang mengetengahkan istilah ini. Ini untuk orang senang faham bahawa kita cashback bermaksud kita dapat pulangan balik dalam setiap pembelian kita. Jadi bonus prestasi ini adalah umpamanya cashback, membolehkan kita menikmati produk Shuangmor secara percuma. Kalau kita dapat cashback, jadi produk yang kita beli percuma, dan umpamanya juga seperti kita menerima gaji bulanan. Inilah pemahaman cashback, ya. Tapi ini bukan istilah syarikat, ya. Ini istilah kita member. Orang bilang orang-orang biasa kalau cakap cashback ni lebih senang faham. Okay, so jangan keliru. Saya mau anda jelas ya. Okay, next slide. Adalah pengenalan Cafe Plan 111 bermula April 2018. Ini yang bermula. Kita kebanyakannya menjadi ahli selepas bulan April ni baru kita jadi member kan. Ada yang join member, kami sendiri menjadi member mendaftar hujung bulan Julai 2018. Dan kami mula aktif buat bisnes ini pun Ogos 2018. Okay, so kamu kena faham ya. Jadi apakah pemahaman kita tentang Cafe Plan 111? Dia cakap minum 1 kotak 1 bulan, perkenalkan atau ajak satu kawan atau satu keluarga jadi member pun buat macam kita, minum 1 kotak 1 bulan, buat proses ini 12 bulan, selepas 1 tahun berpotensi dapat pendapatan bulanan ya 12.280. Okey, jadi apa kelebihan Cafe Plan 111 ini? Adalah mudah dipelajari. Siapa yang tidak faham? Kita cakap minum 1 kotak, faham ke tidak? Faham. Dia cakap ajak satu kawan join juga, minum sendiri. Bolehkah buat? Boleh. Boleh diterima kan? Boleh terima. Mudahkah dikongsi? Senang dikongsi. Cakap yang sama. Minum 1 kotak, ajak satu kawan. Mudah dilakukan? Semua orang boleh lakukan. Sama ada mahu atau tidak sahaja. Okay? Semua orang. Okay? So ini rumusan dia perkembangan. Jadi pembangunan dia, perkembangan rangkaian dia akan jadi begini. Bulan pertama ajak 1 orang, bulan kedua ajak 1 orang, setiap orang ajak 1 orang, setiap orang ajak 1 orang. Tengok, dalam masa 5 bulan sebenarnya kamu boleh ajak 5 orang, tetapi setiap orang lakukan yang sama, pada 5 bulan pun kamu tengok sudah berapa ramai orang. Dia jadi sangat besar, sangat ramai. Semua orang copy and paste. Saya minum, kamu minum. Saya tajah, kamu tajah. Buat yang sama. Okey? Kemudian rumusan dia Cafe Plan ini adalah 1 kotak CEO Cafe 1 bulan, selepas 12 bulan berarti kita baru minum 12 kotak. Ini pun dengar baik-baik ya. Ini pun kita minum sendiri. Di sini sudah menunjukkan ramai orang silap. Kenapa mereka tidak berjaya terhadap Cafe Plan? Sebab dia cakap minum sendiri. Orang pergi beli banyak, kemudian dia berjual. Tengok, kita suruh kamu minum, kamu pergi berjual. Sebab itu, kalau kamu tidak berjaya, kamu kena checklist ini. Kedua, apa yang dia suruh kita buat? Setiap bulan, kenalkan minimal 1 orang. Kalau selepas 12 bulan, berarti kita ada 12 orang. Kalau 1 bulan ajak 1 orang jadi member, 12 orang 1 bulan, tetapi ini dipanggil level 1 lah, yang kita direct sponsor. Tetapi bila kita ulang proses yang pertama dan kedua, selepas 12 bulan, tengok apa yang berlaku. Kita telah ada 8,196 orang ahli. Sedangkan kita cari berapa orang? Baru 12 orang. Setiap orang cari berapa orang? Baru cari 12 orang. 12 orang ni siapa? Kawan, keluarga, semualah. Siapa-siapa yang mau minum, hanya duduk di rumah, minum CEO Cafe, buatlah ini. Dan apa kehebatan Cafe Plan? Sebab dia menunjukkan selepas 1 tahun, semua orang yang melengkapkan proses ini akan menikmati pendapatan 12.280. Nah, kalau anda belum mencapai ini, checklist dia senang. Tengok, mana yang kamu tidak buat? 1 yang pertama kah atau 1 yang kedua?
atau yang ketiga. Ketiga adalah 12.000. Jadi kita tidak mempersoalkan hasil dia, kita hanya perlu mempersoalkan tindakan kita. Tindakan kita sama ada kita ada minum sendiri ataupun kita ada kenalkan satu orang dan kita bantu kawan itu mengenalkan satu orang. Ini proses dia. Sangat simpel kan? Nah, kita lihat juga apakah Kerjaya yang mampu memberikan kita gaji dan pendapatan 12.280. Nah, kalau Anda tengoklah, cek diri sendiri. Berapa tinggi pelajaran kita, siapa latar belakang kita, rasanya dengan keadaan diri kita nih, dengan keadaan pandemik lagi sekarang nih, siapa yang boleh dapat gaji 12.280 setiap bulan? Duduk di rumah nih, boleh dapat gaji 12.000. Si Bruce boleh dapat. Lebih lagi kan Bruce? Oke? Kalau kita tengok Kerjaya yang mungkin ya, mampu menerima pendapatan 12.000 sebulan adalah mungkin seorang dokter pakar, mungkin seorang jurutera yang berpengalaman 10 tahun, 20 tahun, mungkin seorang pensyarah yang berpengalaman, mungkin seorang kontraktor bisnismen, tapi ini ramai yang terjejas sekarang, dan mungkin seorang ahli politik. Ini pun sudah kena potong allowance kan, makan Maggi sudah. Oke, mereka mungkin makan Maggi sudah ya. Oke. Dan mungkinkah seorang direktur, mungkinkah seorang CEO, seorang general manager, bank manager, mungkin berpendapatan 12.000. Tetapi kita kena tengok latar belakang orang-orang ini ya. Berapa tahun dorang kena belajar, berapa banyak degree master dorang kena ambil, berapa banyak duit dorang kena laburkan, berapa tahun dorang perlu bekerja, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun baru menikmati gaji begini. Tetapi dalam Syonghor, apa yang kita cakap tadi? 12 bulan Anda mampu menerima gaji begini. Itu yang kita kena fikirkan. Ya, inilah potensi kita. Kita mungkin bukan berpendidikan tinggi, tiada ijazah, mungkin diploma, mungkin ada pun tidak ada diploma, mungkin lepasan sekolah menengah. Ada pun kawan kita mungkin tidak pelajaran, buta huruf, mampu juga menerima pendapatan dalam Syonghor. Oke, inilah kelebihan bisnis dalam Syonghor ini. Nah, sekarang kita lihat. Mari kita membina career, sebab kita tidak ada mungkin kurang degree, mungkin tidak ada master, mungkin tidak ada PhD. GM, satu syarikat yang mungkin 1.000 organisasi, satu orang saja GM. Berapa orang CEO? Only satu juga. Berapa orang bank manager? Satu bank mungkin dia ada 30-50 orang staff, hanya satu orang bank manager. Tapi dalam Syonghor, kita semua mampu menerima pendapatan begini. Sebab itu, anggaplah Syonghor ni sebagai satu career. Sebab kita orang-orang biasa. Kita mau jadi menikmati pendapatan luar biasa, hidup luar biasa. Jadi kita kena pandang serius career dalam Syonghor ini. Jadi saya bawa Anda, buka minda Anda. Sebab siapa yang Anda lihat ini adalah orang-orang biasa, tapi mampu membina career. So saya bawa Anda testimoni yang pertama, seorang orang muda, ini anak kami. Megan berusia 25 tahun sekarang ini, seorang graduan, dia ada degree. Masa dia ambil degree, ambil 1 tahun foundation, kemudian 3 tahun degree, 4 tahun ya. Jadi masa buat degree dia ambil di private college pun dia sudah belanjakan kos lebih 50.000, 3 tahun ya. Selepas konvo, selepas graduate, cari kerja. Sekarang ni saya rasa sudah masuk tahun ketiga cari kerja, tak ada kerja. Musim pandemik, apply semua pun kerajaan tidak ada, masih menunggu 3 tahun. Tetapi dalam Syonghor, bila dia bermula ikut kami ajak dia untuk bermula tahun 2019 sahaja. Tengok pendapatannya. 2019 dia pun dapat 2.000, 4.000, 6.000, 7.000, 8.000. Jadi pada 2019 sahaja jumlah pendapatan adalah 64.000 satu tahun. 2020 70.000 satu tahun. Ingat ya, 2020 adalah tahun kita pandemik. Ramai orang kehilangan pekerjaan, tiada gaji, tiada bisnes, tapi dalam Syonghor masih mampu menerima pendapatan begini. Kau mau cari kerja, kalau dia seorang graduan, degree, kalau dia apply kerja pun baru 2.000, 3.000. Kalau private company baru bayar gaji 1.000 lebih. Dalam Syonghor boleh dapat 5, 6.000, 7.000, 8.000 satu bulan.
Apa yang dia buat? Seperti yang telah diterangkan tadi. Sangat senang kan? Semua orang mampu menikmati ini. Nah, Anda lihat lagi rakan kita SVBM, soon to be Diamond, Vilma. Okey, 2019 pendapatan dia. Tengok ya, Januari baru 300 lebih ya bonus dia. Tapi pada hujung tahun 2019 sudah naik sampai 11.000, 9.000, 8.000 satu bulan. Pendapatan satu tahun 59.000. Tapi lihat 2020 tahun pandemik. Tengok pendapatan pun berganda, lebih 2 kali ganda, 139.000. Apa yang kita boleh bandingkan gaji sebelum pandemik dengan semasa pandemik ni yang masih boleh menjanjikan pendapatan begini? Ya, dan hanya bermodalkan apa? Apa modal kita sebenarnya? Nih, mana kedai kita? Ini kena buka saja, kena berkongsi sahaja. Ya, jadi kena lihat, inilah potensi, inilah masa hadapan kita dalam Shuanghor. Career kan? Kita mau cari kerja tidak ada, peluang bisnes tidak ada. Buatlah inilah career. Tengok gaji bulanan macam ni. Tak maukah? Ya, sangat senang. Kita lihat lagi. MC kita. Saya mau kongsi ya, sebab ini adalah bukti kejayaan Cafe Plan 111. Tengok ya, pada Jun, ini tahun berapa ya? 2019. Jun 2019 Okey. 18. 2018, Jun 2018 ya. Tengok bonus pertama, Bruce berapa? RM16. Sekarang nih, siapa sini yang bonus RM16? Jarang sudah nampak kok. Kebanyakan orang bulan pertama pun bonus sudah ratus-ratus sebab sudah bijak. Kami dulu semua blur-blur, ikut saja kan, blur sangat. Tengok Bruce pun santai. Bonus bulan pertama boleh RM16. Tengok bonus bulan kedua naik 1.002. Tapi lihat selepas 1 tahun. Selepas 1 tahun bonus dia mencecah 15.000 lebih. Sebab itu Cafe Plan ini tidak akan gagal. Anda hanya perlu ikut dan buat. Okey, lagi bukti seterusnya kejayaan bisnes plan ini. Kita ada Diamond, Charles and Emiliana. Tengok, bonus bulan pertama, mereka join member Julai 2018. Bonus bulan pertama RM68. Tapi pada bulan ke-11 sudah menikmati pendapatan lebih 12.000. Buktikan. Apa career, apa bisnes yang kamu boleh buat di luar sana, boleh tunjukkan bukti seperti ini. Cafe Plan 111 cakap tau. Dia tuliskan 12.000 dalam masa 12 bulan. Ini adalah bukti memang mampu dicapai. Okay? Now, next kita tengok testimoni lagi. Ini adalah Double Diamond Angeline Lee and Mr. Wong daripada Bintulu, Sarawak. Mereka join bisnes ini September 2018. Tengok bonus pertama Angeline berapa? RM20.80. Hari ini kamu terima RM20, kamu cakap okay, give up lah, stop lah. Bayangkan kalau Double Diamond Angeline stop dengan bonus RM20, even Bruce kalau dia stop, mana dapat macam sekarang? Tengok Angeline RM20 tidak stop, tapi lihat bulan ke-12, bulan ke-9 sudah menikmati pendapatan 12.000 satu bulan. Tapi lagi hebat apa yang berlaku dengan Angeline ini. Tengok. Okey, Angeline dalam masa 14 bulan mencapai level diamond. Dalam masa 21 bulan mencapai level double diamond. Kalau kamu cakap diamond, double tu, itu belas ribu, puluh ribu satu bulan tau. Lain lagi banyak insentif yang diterima. Inilah masa hadapan anda. Sebab itu kamu bina career ini tidak ada gimmick. This is real people with real life testimony. Kemudian kita ada lagi Double Diamond Steven dan Annie Intana. Okay? Buat bisnes ini secara part time. Kamu tahu Angeline hanya seorang penjual buah-buahan ya. Majalah beliau sekarang, Angeline punya majalah, please download daripada sistem. Guna dia punya story because very powerful untuk kamu kongsi kepada orang kamu. Sebab beliau hanya seorang penjajah buah-buahan. Macam mana boleh jadi diamond? Macam mana boleh jadi double diamond?
Macam mana boleh jana pendapatan belas ribu, puluh ribu? Kamu kena download daripada sistem cerita beliau. Okay? Dan Double Diamond Steven pula buat bisnes Shuanghor secara part-time. Tengok, bonus bulan pertama baru RM60 lebih. Tapi pada bulan ke-8, bonus dia sudah mencecah RM15,000 ke atas. Beliau mencapai diamond, Steven mencapai diamond dalam masa 12 bulan. Dia bukan cakap 12 bulan dapat 12,000 tau untuk Steven ni. 12 bulan jadi diamond. Dan dalam masa 16 bulan mencapai level double diamond. Double-double lah juga income semua tu. Okay? Itu yang kamu kena faham. Sebab itu, this is real business. Kalau kamu cari career, kamu cari pekerjaan, pening susah lagi kamu cari. Kamu buat saja ini. Sebab ini adalah platform yang sangat terbukti. Dan ini bukan orang jauh, ini orang Sabah, orang Sarawak. Orang cakap, kita-kita juga ini. Okay? Dan kita-kita ni bukan orang-orang yang ada PhD, ada master. Kita-kita ni semua orang biasa-biasa saja. Okay? Now, saya bawa juga, mungkin tidak adil kalau kami tidak berkongsi. Saya bawa kamu perkongsian kami. Kami bermula dengan betul-betul nekat. Jadi kamu jangan nilai, wah kenapa dia first month pun 4,000 there is a big long story. Siapa belum download cerita kami, kena download lah daripada sistem. Macam mana kami first month boleh dapat begini? Bukan kami putih, kami bertungkus lumus. This is real hard work and planning. Planning dan implementation of the action. Kena implement, really fokus, barulah boleh capai. Ini bukan main-main. Kalau kamu mau pendapatan yang gila-gila, kamu kena kerja dengan super gila juga. Ya, tapi akhirnya berbaloi ke tidak? Sangat berbaloi. Okey, jadi ini yang dalam sistem. Kamu boleh download, kamu kena bacalah cerita ni. Bukanlah saya minta puji kan, bukanlah kami dengan hadis ni minta puji. Tapi kami melalui, kalau kamu rasa ada kesukaran, ada cabaran, sebenarnya kami lalui lagi banyak. Sebab itu, dia akan setimpal. Berapa besar pendapatan kamu, begitu besarlah cabaran yang kamu perlu lalui. Jadi dia akan setimpal ya. Jadi ini adalah profil diamond kami dan saya bawa kamu lihat. Kami join 25 Julai 2018. September kami jadi Vice Manager, Oktober Senior Vice Manager, November Special Vice Manager, April Diamond. Okay, dalam masa 7 bulan kami capai Diamond. Dalam masa 1 tahun kami capai Double Diamond. Pada masa kemudian Januari Triple hanya 1 bulan. Dalam masa 18 bulan kami mencapai Gold Diamond. Masa boleh ke? Okay, 18 bulan. Dan jika anda rujuk dalam sejarah Shuanghor 34 tahun, rata-rata orang yang mencapai Diamond dengan business plan yang lama, okay, akan mencapai Diamond lebih daripada 5 tahun. Akan mencapai level Gold Diamond lebih daripada 10 tahun. Tetapi cafe plan ini membuktikan sesuatu yang sangat kecil mampu memberi impact yang sangat besar. Asalkan anda lakukannya dengan sikap yang betul. Alright? So itu yang saya mau tekankan di sini. Now, saya bawa anda berkongsi. Bina career anda dalam Shuanghor. Bina career anda bersama dengan kami dalam Shuanghor. Fokus, ya. Kerjayaan adalah satu perjalanan, bukannya destinasi. Kenapa saya mau tekan ini ya? Sebab ada orang bilang, bro, saya sudah vice manager, saya rehat dulu lah, penat toh vice manager. Tidak boleh rehat toh, saya kasih tahu kamu, tak boleh rehat. Kalau kamu rehat, itulah kesilapan yang berlaku. Kalau kamu cakap, okay, saya mau fight diamond, sampai diamond, saya rehat dulu lah 6 bulan, 1 tahun. It's wrong. Sebab kejayaan dan level itu bukan destinasi, ianya perjalanan. Kalau kamu sudah capai best manager, kamu punya tugas seterusnya, bantu downline jadi vice manager. Kamu naik senior, kamu bantu downline naik senior. Kamu capai diamond, kamu kena bantu downline capai diamond. Itulah maksudnya perjalanan. Kalau bilang destinasi, well, kami sudah gold diamond, jadi apa kami mau buat? Mana ada level lagi? Jadi tak payah buat training. Duduk, jadi buat apa?
You see, so kami buat semua ini 1 minggu 3 kali Zoom dan training sebab kejayaan adalah perjalanan. Kami sudah capai, sekarang kami mau bantu anda semua mencapai diamond. Ikut sahaja jalan yang sudah kami rintis, jalan yang kami kongsi. Kamu hanya perlu ikut dan buat, ya. Jadi tengok seterusnya. You have to make a decision. Kamu kena buat keputusan hari ini. Kamu mau bekerja 40 jam 1 minggu daripada kamu 25 tahun sampai 55 tahun atau 60 tahun. Bila sudah pensiun, macam J.D. Hermes cakap tadi, duit pun masih tidak cukup, kesihatan lagi terjejas, masih lagi mau cari part-time job, ataupun kamu pilih membina career bersama Shuanghor. Hanya luangkan masa serius 1 tahun, 2 tahun, atau 3 tahun serius, dan anda akan bebas keuangan, bebas masa, dan mempunyai kesihatan yang optimal. Inilah pilihan membina career dalam Shuanghor. Okay? Jadi ini yang kita akan nikmati bila kita membina career bersama Shuanghor. Sebab erti kata kejayaan semua sebenarnya adalah memiliki wang dan ada kebebasan masa dan kesihatan yang optimal. Okay? Now, ini kita akan bercakap tentang bagaimana kita mahu berjaya membina kejayaan dalam Shuanghor. Bagaimana? Kita perlu membina rangkaian. Okay? Rangkaian ini sangat penting, ya. Sangat penting. So from this slide onwards, pay attention, sebab all the key of success is here. Okay? Now, wajib bina rangkaian. Sebab dengan rangkaian kamu menghubungkan orang kepada anda. Kalau kamu tidak ada rangkaian, kamu berhubung dengan siapa? Okay? Tujuan membina rangkaian kamu adalah menghubungkan semua orang ini kepada anda. Okay? Jadi tujuan membina rangkaian adalah untuk bagaimana mau membina rangkaian? To connect people to you. Untuk menghubungkan orang kepada anda. Bagaimana kamu menghubungkan orang dengan anda? Ceritakanlah diri kamu. Okay? Sebab itu sekarang ini pandemik, kamu buat post di Facebook, pagi ini saya minum CEO, sambil saya exercise, saya take Lingzi, saya pergi injection vaksin pun tidak ada apa-apa. Tell your story. Okay? Sangat senang. Bisnes ni sangat senang. Bagaimana kamu mau orang cari kamu? J.D. Hermes beberapa hari yang lalu pun dapat sign up new member. Dapat daripada mana? Diperkenalkan orang daripada perkenalan orang. Kerana apa? Because orang dengar story dia, cerita dia. So tell your story. Diri anda, kerjaya anda, cabaran anda, dan bagaimana anda atasinya dengan Shuanghor. Tell your story. Okay? Apa yang anda buat? Hari ini kamu nampak dalam Facebook, kami menggalakkan tim kami buat Shuanghor Lifestyle. Shuanghor Lifestyle maksudnya kamu bangun pagi, gosok gigi pakai Greenzy, gambarlah. Wah, gosok gigi dengan Greenzy, lepas tu sudah minum, okay, minum Lingzi. Lepas tu pergi exercise, kasih nampak. Kita kena tahu, kita pernah penampakan orang di luar sana, daripada kita bangun sampai kita tidur, kehidupan kita ni adalah Shuanghor yang sponsor gaya hidup kita. Jadi orang tengok, oh boleh pula kan? Saya ingat kopi saja, rupanya ada pula ini untuk anak saya, ada pula untuk ini. People need to see, need to hear, need to see your story. Okay? So tell your stories. Tell your company. Company kita Shuanghor. Jangan lagi, bila kita bermula dulu kan, kita ni sangat blur, ya. Bila kami bermula dulu, kami minta maaf lah sama member-member yang lama. Kami pun tidak berapa sebut nama Shuanghor. Kami sebut CEO. Okay? Jadi orang cakap, saya mau masuk itu bisnes CEO. Orang bilang Shuanghor, apa itu Shuanghor? Orang pun tidak tahu apa itu Shuanghor. Sekarang ni kita kena ketengahkan syarikat. Sebab kita bukan hadkan bisnes kita dengan CEO cafe. Bisnes kita tidak terhad kepada satu produk. Kita punya produk banyak. Dan pandemik ini yang paling penting adalah Lingzi. Kehebatan CEO pun sebab ada Lingzi. Sebab itu Shuanghor. Itulah kita panggil Shuanghor Lifestyle. Okay? Now, dan kita terangkan juga tentang your products. Terangkan tentang produk. Apa yang kamu minum? Okay, macam tadi perkongsian. Tengok dia bagi anak dia
selalu sakit. Sekarang dengan Electoberry. That is lifestyle of Syonghor. Bagaimana Syonghor menambah baik kehidupan kita seharian, daripada anak kita, daripada diri kita, daripada pendapatan kita. Kena bagi tahu marketing plan, kita kena ceritakanlah secara ringkas. Oh, sangat senang. Kalau ada satu orang kawan kamu pun ajak satu orang kawan. Setiap bulan kita ajak satu orang kawan. Kamu mau ajak lebih dari satu pun boleh, 3 orang pun boleh, 7 orang pun boleh, 10 orang pun boleh, 13 orang lagi boleh. Lagi cepat naik jadi gold diamond. Pilihan daripada kita. Tell the marketing plan, tapi lihat kemampuan seseorang itu. Jangan paksa dia, kita mau yang paling mudah. Dan kita kena ceritakan income story. Mungkin kamu baru bermula, kamu cakap, saya punya income story tak berapa syok lah mau cerita. Saya baru terima RM20. Pinjamlah cerita Bruce, pinjamlah cerita Pezi, pinjamlah cerita Vilma, pinjamlah cerita diamond kita. Semuanya ada untuk Anda perkongsikan. Sebab kalau kita tengok seseorang ini berkerjaya, contoh dia ni seorang yang bekerja, tapi dia minat mau buat part time business. Pinjamlah cerita double diamond Steven berjaya buat secara part time. Mungkin dia ni seorang yang hanya menjual di pasar, dia jual sayur-sayuran, buah-buahan, mungkin jual, orang Sabah bilang jual rombengan, suka menjual-jual kan. Nah, pakailah cerita double diamond Angeline. Gunalah testimoni itu. Itulah sebab kita perlu belajar mengenali diamond-diamond di sekeliling kita untuk kita gunakan cerita mereka membantu bisnes kita. Income story. Next is product testimony. Produk testimoni yang terbaik adalah bermula dengan diri sendiri. Saya ada migraine yang sangat teruk, saya ada gastrik yang sangat teruk, saya tidak minum kopi. Tapi dengan CEO KP, wow, luar biasa. Saya boleh minum, migraine hilang, gastrik diatasi. Inilah kehebatan produk kita. So, kalau kamu tidak ada masalah sekalipun, ada orang cakap, Bruce, nantilah saya mau buat ini bisnes. Bruce tanya, bila mau start? Tunggu dulu Bruce, saya tunggu dulu testimoni diri saya. Nah, itulah silap dia. Bila kami bermula, kami tidak menunggu tahu. Kenapa kami boleh capai 4,000 income first month? Sebab first month kami sudah jadi elite. First month kami capai 20,000 PV. Kami belum ada testimoni, kami pinjam testimoni orang. Sebab produk Syonghor bukan baru 1 bulan, kami baru 1 bulan, tapi Syonghor sudah 30 tahun. Pinjam testimoni, share. Kamu mau tunggu, kamu hanya memperlambatkan potensi kamu berkembang. So, jangan berlengah, jangan berdalih. Move. Itu yang kami buat. Kamu dengar ya? First thing, borrow story. Jangan tunggu. Testimoni income ke produk ke pinjam. Orang ni ada masalah ini, kamu Google, cari. Siapa yang ada testimoni begini? Kongsi dengan dia. No excuse. Kalau mahu, akan buat. Kalau tidak mahu, itulah tu 1000 alasan. So next. Kenapa perlu ada rangkaian? Sebab ianya memberi kuasa gandaan. Ada orang, saya tidak suka lah Mari ni cari-cari orang ni. Habis tu kita mau cari orang. Kalau kita tidak cari orang, kita cari siapa? Kamu makan nasi ayam yang sedap, kamu pun post di Facebook. Kemudian kamu punya kawan semua pergi makan nasi ayam tu. Ada orang bagi kamu cashback? Tidak ada kan? Wah, kamu pergi servis kereta, kamu pergi beli kereta, kamu beli handphone canggih. Kamu post itu handphone. So, semua orang pergi beli itu handphone. Kamu ada dapat apa-apa balik? Tidak ada kan? So, apa yang masalah cari orang? Kalau kamu cari orang, bukan kamu orang Sabah bilang, bukan kamu pergi bubut dia. Bukan dia penjenayah, kamu jadi polis. Bukan kamu pergi kejar dia. Tidak. Macam mana kamu cari orang? Apa yang saya cakap tadi itu? Tell your story. Tell your lifestyle. Tell your testimony. Tell. Kamu hanya perlu berkongsi. Bukan kamu pergi kejar orang. Right? Dan jadi kuasa gandaan ini, kamu boleh bermula dengan 1 orang. Kamu ada 50 orang, tiba-tiba kamu ada 50 orang. Hanya ada 5 orang, kamu boleh jadi beratus, beribu orang. Hanya dengan one, 1 orang cari satu, 1 orang cari 3, 1 orang cari 7, 1 tahun sudah jadi beribu orang. Sebab setiap orang adalah macam ini puzzle. Main puzzle kan? Semua orang akan
kita. Sebab itu Anda kena berkongsi. Proses kita adalah perlu berkongsi untuk kita saling melengkapkan. Ya, tapi kalau kamu tidak berkongsi, dia tidak akan jadi. Right? Jadi apa yang kita perlu buat? Kita kena minum sendiri, kita kena guna sendiri, dan kita kena kongsi cerita, ajak ahli, tajak ahli ini macam mana? Suruh dia minum sendiri, suruh dia guna sendiri, suruh dia kongsi cerita juga. Ulang dan ulang sahaja. Okey? Ini sahaja ringkasannya bisnes kita, sangat simple. Okey? Now, faktor orang tidak berjaya mencapai sasaran dalam syahwar. Ini saya mau imbaskan. So please rujuk evaluasi diri anda. Ini bukan kami mempersalahkan anda. Mungkin anda terleka seperti yang J.D. Hermes cakap. Jadi kami bawa anda untuk renungkan dan buat. Harap malam ini menjadi titik alih, titik perubahan kehidupan anda. Okey, kenapa anda tidak mencapai sasaran? Bruce cakap 12 bulan 12,000. Kenapa saya tidak dapat? Okey, checklist. Okey, mungkin anda tidak fokus. Anda sekejap buat ini, sekejap buat itu. Buat hari ini seronok, malam ni sudah meeting, terbakar sudah. Besok fire. Lepas tu cuti 1 minggu, cuti 1 bulan. Tidak fokus. Okey, sekejap buat syahwar, sekejap jual ini, sekejap ikut itu. Orang ajak, saya bagi kamu free inilah, kamu ikut saya lah, kamu ikut lagi. Mudah terpengaruh, tidak fokus. Kamu lihat ya, apa yang saya kongsikan leader-leader tadi yang mencapai pendapatan semua tu sampai ke tahap diamond, double diamond, mereka tidak buat. Sepanjang perjalanan 2 tahun, 3 tahun kami ini, hampir hari-hari kami dihulurkan. Mari ni, kamu join lah kami, ada ini bisnes baru. Saya sponsor, kamu jadi member. Tidak mau. Kenapa? Orang yang berjaya mesti fokus. Fokus. Kalau kamu tidak fokus, that's number one factor. Kenapa kamu tidak berjaya? Kedua, tidak konsisten. Sekejap buat, sekejap tidak buat. Sekejap buat, sekejap tidak buat. Okey? Ini hari ada posting, lusa 1 tahun lagi baru posting. Macam mana? Kena konsisten. Kalau kamu mau buat dengan serius, buat betul-betul. Kami buat Zoom training 3 kali 1 minggu, kena buat setiap kali. Tidak boleh berhenti. Konsisten, itu maksudnya. Alright? Orang yang melihat anda di luar sana, orang yang mendengar anda, dia akan pilih, saya mau ikut si Anuka. Dia akan tengok orang yang fokus. Dia akan mahu ikut orang yang fokus. Dia akan mahu ikut orang yang konsisten. Sebab dia tahu orang ni berjaya sebab dia buat ni. Jadi saya kena ikut orang macam ni. You see? Now, tidak mudah berputus asa. Kamu jumpa 10 orang, saya punya adik-beradik, saya punya saudara, saya punya mama, saya punya kakak, saya punya cousin. Semua tidak mau ikut saya. Saya rasa ini bisnes bukan untuk saya. Jadi kamu ingat, kamu ikut bisnes lain? Kalau diorang tidak ikut, kamu pun sudah give up lah. Tahukah anda, J.D. Hermes sangat bertuala sebab ada ramai juga ahli keluarga dia, adik-beradik dia. Hampir semua lah actually, adik-beradik J.D. Hermes. Semua join tau. Sebab diorang memang ikut J.D. Hermes buat bisnes MLM, very serious. Okay? Memang berjaya. Macam Bond pun jadi senior vice manager. Beberapa adik-beradik J.D. Hermes pun vice manager. Tapi saya hanya 1-2 orang tahu. My family bukan orang MLM. Saya kebanyakannya, most of the time saya 1 orang. Yang saya selalu tarik, 1 anak saya. Kedua, saya punya sister Nancy. Okay? Itu pun main paksa-paksa ni. Paksa ikut. Ikutlah dia. Tengok, corakan garang. Terpaksa juga ikut. So, mamak saya pun tak buat. Tapi mamak saya minum. Saya bagilah dia minum. Okay, my mother don't have to do the business. I just give her the product. Okay, tidak semestinya orang yang terdekat dengan kita ni yang akan buat. Tidak. Dan saya bagi tahu anda, kalau kamu tanya diamond tu, siapa diamond semua yang berjaya tadi tu? Kamu nampak gambar dia? Kamu tanya adik-beradik durang, saudara durang, siapa yang 100% support durang naik jadi diamond? Tidak ada. Honestly, tidak ada. Jadi, kamu jangan kecewa kalau saudara marah adik-beradik kamu tidak ikut kamu. Sebab kejayaan kamu, kejayaan kita dalam syahwar ni bukan ditentukan berapa ramai adik-beradik kita, mamak kita, cousin kita ikut kita. Tiada orang ikut, kita masih boleh capai diamond. Kamu kena percaya ni. Okay, so jangan mudah putus asa just because of a no. Okay, when you say no, I say next. Ingat tu, next. Alright, then kita cakap lagi, ramai orang tidak berjaya kerana apa? Malulah.
Kau tahu perkataan malu ni kan kadang-kadang orang Sabah bilang bikin gregetan, betul. Kau tahu kenapa? Okey, contohlah kan saya bilang, Bruce, kamu kongsilah dengan adik-beradik kamu. Saya malu lah. Tapi besok-besok contoh. Besok-besok kan Bruce bilang, Marini, kamu ada duit kah? Saya habis duit bang, pinjam dulu sikit. Itu orang tak malu kan? Kamu dengar kan? Biasa orang datang dengan kita mau pinjam duit tidak malu tau. Tapi kamu ajak dia buat bisnes, dia boleh cakap apa? Malu bang. Tak pandai bang. Banyak alasan. Satu kebanyakan alasan adalah malu. Malu mau berkongsi. Saya cakap kamu malu berkongsi, kamu tidak malukah kehidupan susah, tidak duit, terpaksa pinjam, tidak malukah? Kan kita kena lalui ini tau. Okay, so kita kena atasi perasaan malu ni. Lagi penting, kena atasi perasaan apa? Kena atasi perasaan takut. Okay, kamu cakap dengan adik kamu, saya takutlah. Kamu cakap dengan kawan kamu, takutlah, nanti dia tolak, nanti dia cakap tak mau. Jangan takut kepada orang tolak kamu. Kamu harus takut. Kamu tidak buka mulut, kamu tidak kongsi, orang yang kamu kenal ni sudah join dengan orang lain. Okay? Kamu tidak harus malu dan takut. Ya, sebab ini kita kena atasi. Ini adalah kita. Tahu? Malukah? Kau tahu kah cakap pasal malu ni? Bila kami start cafe plan, cakap malu tu kan memang kasih tebal saja. Perempuan tak apa, tebal sikit bedak, tebal sikit gincu, tebal sikit blusher. Kau tahu kenapa? Mariani, Hermes, you kontraktor tau. You buat bisnes kopi. Ayo, kenapa? Macam you rasakan bisnes, wah teruknya bisnes kopi ni teruk sangat kan ya? Macam orang pandang kau sangat low class tau. Bila kita bermula dulu, sangat low class. Kau buat bisnes kopi? Dia bilang, iyalah. Kenapa? Kita pun tak rasa apa-apa. Tapi dia pandang kita dengan macam bagi kita malu tau. Kita pun tak peduli. Move on. Hari ni bila you capai diamond, you capai apa? Dia masih begitu juga. Tapi kau sudah capai next level. Kan? So, ini yang paling teruk. Kebanyakan orang yang tidak berjaya, dia ada sikap yang paling luar biasa. Yaitu sikap malas. Malas mau berkongsi, malas buat susulan, malas mau belajar, malas mau daftar ahli. Dia punya orang pun, okay, saya mau daftar member. Okay, saya cari dulu upline saya. Malas mau daftar ahli, malas buat online order, malas mau atur hantaran. Rezeki tau, sudah datang kepada kita pun masih ada sikap malas. Saya bagi tahu ya, orang yang malas, apapun kita doa, macam mana pun kita berdoa, 24 jam pun kita berdoa, tidak akan ada apa-apa keajaiban dan perubahan hidup kalau kita ada sikap malas. Sikap malas adalah sikap yang paling kita perlu atasi. Beza. Kamu bandingkan diamond, orang-orang yang berjaya saya kongsi tadi. Saya kongsi tadi itu kan, siapa? Daripada orang muda, daripada Vilma, daripada Bruce, daripada Charles, Diamond Charles, Angeline, Didi Steven, pada kami. Kamu lihat mereka ini, malas ke tidak? Kadang-kala Diamond ni buat kerja lebih daripada orang-orang yang belum berjaya. Sebab itulah dia dapat naik level. Kamu tengok, downline tu di rumah saja. Bruce, tunggu antar dulu kopi siap. Bruce lari pergi sana ke KDC, key in order, pack, and then hantar. Tengok, dia buat lebih. Orang yang tidak berjaya ni, kenapa dia tak berjaya? Sebab dia ni lah, dia malas. Tapi dia cakap, saya mau tu 12,000. Tapi dia ada sikap macam ni, bolehkah berjaya? So, tidak akan mungkin berjaya. Orang yang berjaya hari ini, diamond ni, yang berjaya, satu sikap yang paling ketara. Mereka sangat rajin, mereka tidak mengeluh, mereka tidak komplain. Buat saja. Itu saja kami selalu peringatkan sama-sama kami. Okay? Orang yang tidak berjaya juga kerana mereka tidak ada why yang kuat.
Mereka tidak fikir orang lebih daripada diri mereka. Mungkin juga mereka tiada impian dan sasaran. Tidak ada impian mau berubah hidup. Saya ni memang orang miskin, biarlah bah. Okeylah bah itu. Ibu bapa saya miskin, okeylah tuh. Ibu bapa saya susah, okeylah tuh. Tidak ada why. Tidak ada impian mau anak dia berubah hidup. You know, kenapa kami sangat nekat buat ini? Saya seperti yang G.D. Hermes ada kongsi tadi itu kan, saya selalu cakap, saya bukan orang kaya, saya daripada keluarga miskin, tapi saya janji pada diri saya mahu hidup saya, anak-anak saya tidak akan miskin dan susah. Cukuplah saya melalui kesusahan, jangan anak-anak saya. Sebab itu kami buat dengan nekat dalam Shuanghor ini. Jadi pencapaian ini, jawapan dia ada dalam slide ini. Disinilah kenapa dorang boleh berjaya, kenapa boleh capai ini. Ini semua kena atasi. Alright? Dan bagaimana berjaya dalam Shuanghor? The same old thinking will give you the same old result. Apa yang kamu capai hari ini? Kalau hari ini kamu hanya stuck, mau naik VM pun tidak boleh naik. Sudah VM tidak boleh naik SBM. Sudah SPVM tidak boleh break diamond. Kenapa? Because the same old thinking give the same old action. Same old action will give the same old result. So kita kena tukar. Kalau kita tidak buat perubahan, kita tidak berubah, kita tidak akan dapat hasil yang berbeza. Okay? Jadi kita kena berani untuk berubah. Mau berubah macam mana? Kena rujuk upline masing-masing. Sebab kita kena tengok apa masalah dia, di mana yang perlu diubah. Ya, jadi perlu rujuk upline anda. Tetapi yang paling penting, fokus. Fokus ini dia cakap apa? Untuk mau berjaya, follow. Ada orang satu je sudah main. One course until success. Kamu buat Shuanghor, kamu buat sampai diamond. Kamu buat 12 bulan ni bersungguh-sungguh. Selepas 12 bulan, kalau kamu tidak capai 5,000, 6,000, 10,000, kamu berhentilah, kamu carilah business lain. Kamu tengoklah apa business lain dalam 12 bulan boleh dapat berapa. Okay? Tapi kamu kena fokus. Fokus satu bisnes. Fokus satu tempoh masa. Beri diri anda 12 bulan. Buat betul-betul, buat gila-gila. Barulah anda boleh nilai, betulkah ini bisnes boleh berjaya atau tidak. Kalau kamu buat santai-santai, itulah keputusan kamu santai. Buat betul-betul. Okay? Kedua, it's all about teamwork. Kejayaan seorang diamond tidak akan jadi diamond satu orang. Dia jadi diamond sebab dia ada 7 orang leader percaya dengan dia, ikut dengan dia, buat apa yang dia buat. Ada impian, ada sasaran, ada tindakan seperti dia. Untuk mencapai ini, kita perlu ada kerjasama. Please bekerja rapat dengan upline anda. Jangan pandang, kalau saya kerja keras, upline saya sejak berjaya. Kamu kena ingat, kamu nih cakap begitu sangat salah tau. Sangat salah. Kalau kamu cakap, kalau saya kerja keras nih, si Bruce saja yang kaya. Sangat salah. Kamu kena tarik perkataan tu. Jangan cakap begitu ya. Jangan cakap begitu kepada upline anda. Kenapa? Sebab kamu ni upline siapa? Di bawah kamu ada downline tau. Habis tu kalau kamu fikir begini, downline kamu fikir begini, hancurlah organisasi kamu. Kamu tidak boleh fikir begini. Upline kamu bukan kamu punya kuli. Dia akan bimbing kamu, ajar kamu. Dia adalah, upline kamu ni siapa? Rakan kongsi kamu. Dia adalah partner kamu. Dia berjaya, kamu berjaya. Bukan dia berjaya satu orang. Dia tidak akan jadi diamond tanpa membina 7 leader lain turut berjaya bersama dia. So, kerjasama sangat penting. Jadi untuk menikmati kerjasama ini yang paling penting ya, belajar. Jangan pernah ingat, dulu saya nih dengan company X tuh, kamu tahu kah saya siapa dulu? Kamu tahu kah saya siapa? Kamu tahu kah apa level saya dengan company XYZ dulu tuh? Inilah masalah dia. Kalau kamu berfikiran begitu, sebab tuh bisnes Shuanghor nih, begini mudah pun kamu tidak boleh capai. Sebab kamu ada fikiran begini. Bruce selalu cakap apa? Tidak kosongkan gelas. Tidak buang ego itu. Kita kena unlearn and relearn. Bisnes ni terlalu simple. Tidak mustahil orang boleh gagal kecuali kamu menolak untuk mahu belajar. Okay?
kamu kena mahu belajar. Okay? So kita adalah cantuman puzzle. Semua memainkan peranan. Jadi ini sangat-sangat penting. Okay? Kita saling memerlukan. Kami memerlukan Bruce memerlukan kami. Sebab itu Mega Zoom ini perlu untuk kita berjaya bersama-sama. Yang paling penting kena sentiasa bersabar, bersyukur, dan ingat, selagi tidak jadi, don't stop, buat sampai jadi. Sebab masalah dia tidak ada masalah, hanya sebab kamu berhenti. Okay? This business has no problem. Problem dia kalau kamu berhenti, itulah tidak berjaya. Selagi kamu tidak berhenti, dia tidak akan putus. Kamu tengok leader-leader ini, 20 tahun, 30 tahun dalam bisnes ini. Ini 30 tahun. Seorang lecturer, macam mana boleh bertahan 30 tahun? Kamu baru berapa? 3 bulan mau give up? Berapa? 3 tahun mau stop? Hello. Ini kerjaya, kamu makan gaji pun 30 tahun, 40 tahun makan gaji tahu. Macam mana buat kerjaya pendapatan 12,000 3 bulan sudah give up? 3 tahun sudah give up. Mana boleh give up? Buat sampai jadi. Itu yang kena penting fikir. Jadi saya mau bawa Anda dengar ini. Pasal orang gagal, bukan pasal dia tak boleh berjaya, tapi dia tak ada tindakan. Mana? Ilmu ni boleh datang tu kan? Ilmu boleh datang. Ada kelas di bawah nih. Saya, mereka mudahkan buat terbaik sampai habis. Atau you adalah macam orang lain yang tengok sabotaj. Baru kita ada masalah sikit. Ini nak ambil benda lain. Baru mula sikit ada masalah. Tak ada orang yang berjaya dari IT terbaik. Semua orang datang daripada Tuhan. 80%. Okay, so jaminan kejayaan dalam Shuanghor. So dia ingat ya, dia cakap don't give up. So jaminan kejayaan dalam Shuanghor hanya 2 perkara ini paling penting. 1, ahli rangkaian. Kedua, mesti ada PV produk. Okay, ini kedua. Terjamin semua mampu sukses dalam Shuanghor. Tidak ada yang gagal, hanya ada yang mahu atau tidak, rajin atau malas, berimpian atau beralasan. Kedua ini adalah faktor kejayaan dia, apapun impian kita. So fokus ini dan Anda akan dapat apa yang Anda mahu. Okay? Next adalah kamu lihat produk-produk ini. Semua produk ini ada PV. Jadi setiap PV ini akan menyumbang kejayaan Anda. Tidak terhad kepada CEO kafe. Kamu tidak minum kopi? Kamu guna shampoo kah? Kamu gosok gigi kah? Okey, kamu cuci rambut kah? Kamu kena gunalah. Kamu takut tentang pandemik ni, takut dengan COVID ni, ambillah Lingzi. Okey, semua ini kamu ada masalah perut, ambillah set perut. Semua ini kamu guna jenama skincare yang mahal-mahal di supermarket tu, gunalah Aquasense. Semua ini menyumbang kepada pendapatan Anda berjaya dalam Shuanghor sebab semuanya mempunyai PV. Okey, jadi saya bawa Anda lihat ini. Tukar perbelanjaan Anda jadi sumber pendapatan. Membeli dalam kedai Anda dalam Shuanghor, Anda mendapat pulangan balik sebagai cashback, sebagai gaji bulanan. Minum dan guna produk, cerita kebaikan produk, kongsi testimoni, rekrut ahli dan bina rangkaian. Semudah pilihlah apa produk yang kamu mau fokus. Jangan hadkan kepada satu. Okey? Sebab itu adalah asas kejayaan dia dalam Shuanghor ini. Nah, saya bawa kamu tengok ya. Setiap keluarga sekarang ni kita kena fokus membina satu keluarga tu jadi satu pengguna setia. Pengguna setia terhadap contohlah produk-produk harian seperti ini. Jadi apa yang menyumbang? Tengok kalau satu keluarga dia guna 2 kotak kopi, 1 teh lucun, 2 ubat gigi, 1 shower gel, 1 shampoo, 1 serum, 1 sabun mop lantai, 1 sabun cuci kain, 1 lactoberry, 1 soya protein, 1 Nutri Health.
Kalau kamu ada 30 orang keluarga, 30 keluarga atau 30 orang ahli yang menggunakan hanya satu ini, kan Anda sudah ada 11.430 PV. Anda sudah 24%. Ada perlu labur-labur, ada perlu keep stock, tidak ada. Fokus ke penggunaan sendiri. Anda sudah boleh menjana pendapatan, ini pengiraan kasar, okey? Pengiraan kasar belum tolak downline. 24% secara kasarnya pendapatan kamu dalam 2.000 lebih. Bayangkan, kamu hanya guna sendiri. So fokus memberi ilmu, berkongsi ilmu kebaikan produk-produk kita agar lebih ramai member-member kita jadi pengguna setia. Kita lihat, kalau 50 keluarga, kamu sudah ada 5.000 guna produk yang sama. Satu orang guna 1-2 produk. Kalau dia ada 100 keluarga, tengok berapa pendapatan kamu dapat. Begini mudah tau jana pendapatan dalam Shonghor. Sebab tu pendapatan yang kamu nampak tadi itu hanya sebab ramai ahli jadi pengguna, bukan jadi penjual. So fokus membina pengguna yang setia. Kenapa dia jadi setia? Sebab dia rasa bagus, produknya sehat, jimat lagi, yang paling best dapat duit balik. Ini saja kan. Jadi kita tengok lagi bagaimana membina ramai ahli menjadi pengguna setia. Satu, kena ada ilmu produk. Dengan ilmu produk, orang akan bina keyakinan. Kamu sendiri yakin mau pakai. Oh, bagusnya pula ubat gigi ni kan. Jadi kamu yakin kamu akan pakai. Bila sekurang-kurangnya kita mahu cuba. Ya, sebab itu kamu kena ada ilmu produk tu. Kamu share. Jadi dia bilang, bagus pula kan. Saya mau cubalah. Bila dia sudah cuba, dia rasa bagus, dia akan amalkan. Sebab tu kena buat ini. Sudah diamalkan, kamu cakaplah, kamu ada testimoni guna produk tu. Dari sanalah kamu berkembang. Okey? Dan yang kedua, kena ada ilmu pemasaran. Kenapa? Sebab ilmu pemasaran memberi cashback, memberi pendapatan. Ini akan membina keterujaan, excitement. Bila dia teruja, dia dapat minum dan guna produk free. Sebab dapat bonus tu, dia dapat guna free. Dia dapat duit lagi ekstra. Dapat lagi insentif, dapat lagi penghargaan. So, kedua-dua ini sangat penting untuk menunjukkan orang ni dia mau setia dengan kita. Sebab dia cakap, kalau saya guna produk lain, saya tidak dapat pulangan. Saya guna produk ni, sudahlah bagus, sehat, selamat. Saya dapat duit lagi balik. Mesti dia akan jadi pengguna setia. Jadi jangan pernah jemu belajar. Kunci dia adalah kena belajar tentang ilmu produk, tentang ilmu pemasaran. Ilmu dan tindakan akan setimpal dengan pendapatan yang diterima. Okey? Seterusnya, apa tujuan cashback ini? Apa tujuan kena dapat PV ini? Sebab dia memberi kita peluang untuk minum dan guna produk free. Untuk menjamin kesihatan, keselamatan dan kebahagiaan keluarga kita. Untuk jaminan pendapatan bulanan. Inilah tujuan dia PV itu. Kenapa kita perlu beli menggunakan nama kita, sistem kita, ID kita? Sebab kita perlu jaminan PV itu mesti masuk nama kita. Kita dapatlah semua ini. Apa potensi pendapatan dalam Shonghor? Dapat bulanan, yang gaji bulanan yang terjamin. Pendapatan terserah dengan anda. Kamu punya pendapatan berapa yang kamu mau? 3 angka, 4 angka, 5 angka, 6 angka pun ada. Dan kita lihat, dalam Shonghor ni kita dapat percutian percuma, tapi tidak dapat travel pun dia ganti sama ada 5.000 tunai atau 10.000 tunai. Tiap-tiap tahun dapat ekstra duit ni. Sekarang sudah tahun kedua pandemik, tiap tahun dapat ini macam orang bilang durian runtuh. Tidak dapat bercuti, dapat uang tunai tambahan. Lagi dapat apa? Kalau kamu capai level diamond, kamu dapat kereta punya fund 60.000, bonus tahunan 5 ke 10.000, percutian diamond ekstra lagi 15.000 setiap tahun. Ini setiap tahun tau. Selain yang kamu dapat gaji bulan-bulan. Okey? Ramai orang kena buang kerja, mana ada bonus? Ini dalam Shonghor musim pandemik pun dapat bonus semua ni tambahan. Okey? So inilah kelebihan pendapatan dalam Shonghor. Okey? Seterusnya, kita tengok, sekarang ini kita ada campaign kan, potensi kuasa rangkaian dan PV, bina pendapatan pasif yang terjamin. Sekarang ini kita campaign apa? Kita campaign Yungken Lingzi kan, Yungken Lingzi. Tengok, campaign sehat bersama Yungken Lingzi. Kita fokus membina satu keluarga. Okey, Kominum CEO Cafe, suami isteri. Kalau CEO Cafe, suami isteri minum, sekurang-kurangnya kamu perlu 3 kotak CEO Cafe. Minum sendiri ya, suami dan isteri. Kalau kamu betul-betul tidak budget,
Suami dan isteri share satu Yungken, satu botol 1 bulan. 1 botol saya 1 bulan ya. Jadi satu hari kan 1 kali saja campur dalam CEO Cafe kamu minum. Suami dan isteri, oke? Jadi apa yang berlaku? Ini campaign keluarga. Pencegahan, perlindungan, pertahanan diri. Campaign CEO Cafe. 3 kotak CEO Cafe, kamu tak payah belilah. Kamu kan banyak stok. Jadi kamu hanya perlu tambah apa? Tambahlah dengan Yungken Lingzi. Bulan ni tak payah beli CEO, masih banyak extra stok. Beli Yungken Lingzi. Tengok, satu keluarga. Yungken 1, CEO 3. Kamu sudah hanya menyumbang pembelian 390, memberi kamu 300 PV. Okey, tapi apa yang berlaku? Kalau kamu kongsi dengan 10 keluarga, buat macam kamu. Perlindungan 1 keluarga. 10 keluarga amalkan ini. 3 kopi, 1 Yungken. Kamu sudah ada 3,000 PV, 12%. Kamu dapat pulangan balik berapa cashback? 360. Kamu punya set sudah almost percuma. Tengok, sedangkan hanya fokus setiap keluarga melindungi, mencegah, pertahanan diri, ambillah 3 CEO Cafe, 1 Yungken. Bagaimana kalau 50 keluarga? Kamu sudah dapat berapa? Sangat besar kan? Sudah dapat 5,000. Macam mana kalau kamu dapat 100 keluarga? Kamu punya pendapatan berapa? Ini anggaran kasar lah, pengiraan kasar. Tapi kamu lihatkah potensi ini? Inilah potensi pendapatan. Sebab itu kamu jangan tanya, kenapa leader ni dapat puluh ribu, ratus ribu. Inilah pengiraan dia. Okay? Jadi kamu kena faham, tanggung jawab untuk berjaya. Belajar ya. Belajar produk, belajar plan pemasaran, belajar strategi. Ikut plan betul-betul. Okey, tidak kisah apa kamu panggil dia. Cafe plan kah, PO3 kah, 13 cari 13 kah, tidak kisah. Okey, yang penting kamu buat betul-betul dan jangan hanya buat level 1, level 2, buat sampai ke dalam. Bantu dan bimbing setiap ahli rangkaian Anda. Fokus buat bisnes ini 12 bulan ke 24 bulan. Buat secara konsisten, pantau rangkaian Anda, sabar, tekun dan tekad. Buat sampai jadi. Okay? So first you learn and then you earn. Betul kan? Pertama kamu kena belajar dulu. Luangkan masa belajar. Jangan pernah malas, jangan pernah jemu. Belajar. Ikut Zoom, cari Google, cari YouTube. Cari. Ilmu harus dicari. Okay? Dan ilmu satu lagi dalam Shuanghor e-learning. Kamu sudah member, please log in dalam e-learning. Ada banyak ilmu, testimoni, semua perkongsian ada dalam sistem. Kita kena belajar untuk menimba ilmu daripada company. Ambil ilmu itu daripada e-learning. Dan bila kamu berani berimpian, berani bertindak, maka kamu akan capai. Alright? Dan seterusnya, slow progress is better than no progress. Kita perlahan, it's okay. Kita slow tidak apa. Yang penting jangan berputus asa. Anda tidak kalah bila Anda perlahan. Anda hanya kalah bila Anda berhenti. Okay, so never give up. Right? So, waktu terus berjalan, belajarlah dari masa lalu. Bersedialah untuk masa hadapan. Berikan yang terbaik untuk hari ini. Okay, so sekarang kita cari duit bukan sebab kita tiada duit, tetapi peluang untuk dapat duit itu ada. Semudah kita guna sendiri, minum sendiri, kongsi cerita, ajak lagi ahli, bina rangkaian, dapat duit. Simple. Okay, sangat simple. Hanya perlu ikut betul-betul. Alright, so pengumuman penting. Saya mau buat pengumuman penting ini, please bagi perhatian. Selama ini, syarikat telah melancarkan cafe plan 111 dan untuk tidak mengundang sebarang salah faham, kekeliruan antara kita dengan leader, dengan sesama kita. Maka sebelum ini kita ada, kamu ada dengar tentang power of 3 kan? So untuk mengelakkan orang bingung, keliru, kita tidak akan mewar-warkan ini lagi. So, jangan lagi post di Facebook marketing plan PO3, jangan lagi buat tanda 3, jangan. Sebab ini mengundang kekeliruan sesama kita. So, we stop. Kita masih boleh promote dengan tim kita, okay, kamu bermula. Sebenarnya kan kamu taja satu, kamu taja sudah 12 orang. Jadi macam mana berjaya? Power of 3 ni maksudnya kamu bantu kembangkan 3 orang ini. Tapi tidak perlu kasih brand dia, kita tidak perlu naikkan brand ini PO3 untuk elak kekeliruan.
Okay, so kamu faham ya? So, from now on, mulai daripada hari ini adalah sebab kami dapat makluman daripada syarikat dan kita tidak boleh naikkan brand. Because PO3 ini dia jadi umpama seperti brand kan? Jadi sekarang ini kita tidak mau orang salah faham, kita jangan lagi gunakan PO3. Strategi itu boleh pakailah. Okay? Kalau kamu rasa kamu tidak boleh jaga 12 orang, boleh jaga 3 orang. PO3 lah tuh. Tapi tidak perlu war-warkan dia sebagai satu jenama. Kita must maintain dengan cafe plan 111. Paham ya? Semua paham, okay? So, jangan lagi promote marketing plan PO3 dalam Facebook, dalam apa, tidak boleh. Secara personal, secara group sharing, boleh. Tapi jangan dalam Facebook. Sebab syarikat memantau perkembangan kita nih. Dia suruh kita remove the brand PO3. Maintain dengan brand cafe plan 111. Okay? Paham ya? So, jangan ada salah paham ya. Plan PO3 memang membantu kita lebih mudah fokus, lebih mudah dapat income. Itulah kelebihan PO3. Tapi kita tidak payah jenamakan dia. Kita gunakan jenama cafe plan sahaja. Paham ya? Alright. So, let's all grow great by dreams in Shuanghor. Thank you so much untuk bertahan sehingga saat ini. So, slide saya sudah selesai. I think sebelum saya pass to Bruce, okay, saya minta Anda buka screen, ambil gambar dulu. Kita ambil gambar dulu, selepas itu